Jadi majoriti rakyat Malaysia ni sendiri tak faham konsep di sebalik nama Malaysia tu sendiri sampai le sekarang. Kebanyakan pejuang nasionalis India Belanda anggap yang nama Indonesia ni lagi sesuai untuk digunakan sebab oh. nama Malayanesia atau Malaysia ni macam merujuk kepada suku etnik Melayu je sedangkan India Belanda tu ada banyak suku. Ternyata ya guys itulah asal usul nama Malaysia dan Indonesia guys ya yang tidak disampaikan di sekolah-sekolah ataupun di buku-buku sejarah guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Syah Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah guys, kita masih diberikan kesehatan dan juga kenikmatan yang sangat besar oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita masih bisa berjumpa di video kali ini guys ya. Oke, kali ini kita akan reaksi sebuah video yang direkam oleh teman-teman sekalian di Instagram guys ya. Banyak banget yang request tapi baru kali ini saya baru buka ya guys ya. Dari kemarin-kemarin juga ada yang bawa paling bawah, paling bawah, paling bawah. Jadi mohon bersabar ya guys ya. Oke, okay, ini daripada channel Gigi Emas ya, teman-teman sekalian. Asal-usul nama Malaysia dan juga Indonesia, guys ya. Oke, okay, tanpa berlama-lama, jom kita simak videonya guys. Let's go. Oke. Okay. Yeah. Assalamualaikum dan salam Melaka bersejarah. Alhamdulillah kita dipanjangkan umur untuk berjumpa lagi dalam video ni. Kau tahu tak? Sebenarnya nama Malaysia ni dah wujud sebelum tertubuhnya negara Malaysia kita ni pada tahun 1963. Oh. Ada banyak peta sebelum tahun 1963 yang dah tulis nama Malaysia oh. dekat kawasan Nusantara ni. Selain tu, duit shilling zaman penjajahan Jepun pada tahun 1942 pun dah letakkan nama Malaysia. Jadi dari mana datangnya nama Malaysia ni sampai dah jadi nama sebuah negara? Untuk pengetahuan kau Sebelum tahun 1963 Malaysia tak bermaksud Semenanjung Tanah Melayu Sabah dan Sarawak tau Asalnya Malaysia ni adalah Nama bagi kawasan Sumatera Jawa Borneo Sulawesi Maluku Dengan Filipina Semenanjung Tanah Melayu pula Kadang-kadang diorang masukkan Dalam peta Malaysia Kadang-kadang tak masuk Sebab zaman tu Malaysia ni bermaksud Kepulauan Melayu Sedangkan Semenanjung Tanah Melayu ni Bukan dalam kategori pulau Nama Malaysia ni Sebenarnya dicipta Oleh seorang pelayau Perancis Yang bernama Jules Dumont d'Orville okay. Pada tahun 1831 Dia gabungkan perkataan Melis yang bermaksud Melayu dan Nizi yang bermaksud pulau. Tapi bila sebut Melis bunyi dia macam tak berapa kena tau. Jadi dia buang Nis tu, jadi dia Melizi. Lepas tu pada tahun 1835, Thomas G. Bradford dari United States terjemahkan Melizi sebagai Malaysia. Disebabkan terjemahan dia le, nama Malaysia ni terus diguna pakai secara meluas dalam peta geografi. Okay, tu cerita pasal macam mana wujudnya nama Malaysia ni. Sekarang ni aku nak share dengan korang idea nak bentuk negara Malaysia yang lagi besar daripada yang sekarang ni dah wujud sebelum Tunku Abdul Rahman nak bentuk Persekutuan Malaysia lagi. Seorang nasionalis Filipina yang bernama Wenceslao Vincenz dah pasang cita-cita untuk mendirikan negara Malaysia yang merangkumi kawasan yang lagi luas daripada negara kita sekarang. Dalam okay. ucapan pidato beliau yang bertajuk Malaysia Eridenta pada tahun 1932 mengatakan, A unified Malaysia, extending from the northern extremity of the Malay Peninsula to the shores of New Guinea, from Madagascar to the Philippines, And to the remotest islands of Polynesia Beliau menganggap semua bangsa yang ada dalam lingkungan kawasan ni sebagai Malay race sebab semuanya kongsi bahasa yang sama. Tapi harus diingatkan kepada korang semua, Malay race ni bukan etnik Melayu yang kita faham sekarang Macam sekarang, kita faham etnik Melayu ni dari kalangan orang Bumi Putra semenanjung tanah Melayu, Sumatera Timur dengan pesisir pantai Borneo yang bercakap bahasa Melayu amalkan adat Melayu dan menganut agama Islam. Bukan yang itu eh. Malay race ni dulu adalah golongan bangsa yang gunakan bahasa yang sama iaitu bahasa Melayu kuno. Vincent ini ha. juga pengasas kepada Pan Malayan Union atau lebih dikenali sebagai Perhimpunan Orang Melayu yang ditubuhkan pada tahun 1930-an. Tujuan beliau ialah nak galakkan lagi pengajian sejarah, tamadun dan kebudayaan bangsa Melayu. Selain itu, beliau nak kembangkan lagi sentimen persatuan dalam kalangan bangsa yang berkulit sawo matang. Seterusnya, nasionalis yang berhaluan kiri dekat semenanjung tanah Melayu ni pun macam Ibrahim Yaakob dengan Burhanuddin Helmi pun ada impian yang besar juga. Diorang nak tubuhkan gagasan Melayu Raya sama macam konsep Malaysia ni tadi. Saya sayangnya perjuangan diorang ni semua dah kena sailang dengan Tunku Abdul Rahman Tunku gunakan nama Malaysia untuk bentuk persekutuan tanah Melayu, Singapura, Sabah dan Sarawak. Benda ni lah yang membuatkan Filipina ni bengang gila dengan Malaysia sebab diorang oh. anggap Tunku Abdul Rahman ni dah gembat idea dan impian diorang Start daripada tu, Filipina pun start jalankan agenda diorang untuk goyahkan kestabilan negara Malaysia dengan cara claim balik negeri Sabah daripada Malaysia. Tunku Abdul Rahman sebenarnya bukan saja-saja nak gunakan nama tu sebagai nama negara Tunku pilih nama Malaysia sebab dia meliris daripada Vincent tu boleh dijadikan titik persamaan di antara orang semenanjung tanah Melayu dengan orang Borneo. Dalam okay. ucapan Tunku, beliau selalu tekankan yang orang semenanjung tanah Melayu dengan bumi Putra Borneo ni sebenarnya datang daripada rumpun yang sama. Cuma yang menjadikan masalah bila Tunku rushing buat keputusan nak guna nama Malaysia ni. Jadi majoriti rakyat Malaysia ni sendiri tak faham konsep di sebalik nama Malaysia tu sendiri sampai le sekarang. Sekarang ni ada yang letakkan definisi Malaysia ni sebagai etnik Melayu sahaja. Ada juga yang kata Malaysia ni tak ada kaitan pun dengan identiti Melayu sedangkan Malaysia tu asalnya bermaksud kepulauan Melayu tapi dari sudut konsep walaupun kita datang dari etnik yang berbeza kita sebenarnya datang dari rumpun yang sama bahasa pun sama maka secara dasarnya kita berkongsi bangsa yang sama iaitu bangsa Melayu Okey, sekarang ni aku nak kongsikan pula asal-usul nama Indonesia sebelum okay. diorang merdeka, Indonesia ni dikenali sebagai Hindia Belanda atau Dutch Indies ataupun Belanda. Netherlands India yang bermaksud kawasan Indies yang dijajah oleh Belanda penjajah Eropah bagi nama Indies dekat kepulauan yang merangkumi Filipina, Borneo dengan Indonesia yang sekarang ni. Kadang-kadang, diorang guna terma East Indies atau Hindia Timur untuk bezakan dengan West Indies atau Hindia Barat yang merangkumi kepulauan dekat Laut Caribbean macam Cuba, Jamaica Dominican Republic. Sebab tu le dulu masa zaman kita belajar sejarah dekat sekolah, kita selalu dengar syarikat Hindia Timur Inggeris atau syarikat Hindia Timur Belanda Hindia Timur tu sebenarnya mewakili kawasan kepulauan dekat Nusantara ni. Kenapa oh. Hindia Timur? Dari apa yang aku faham lah kan, penjajah Eropah zaman dulu bila dia orang sampai tempat baru je semua tempat tu dia orang akan panggil India. Contohnya, kau pernah terfikir tak kenapa kaum orang asli dekat US tu dipanggil Indians macam Red Indians tu? Sebab masa first time Christopher Columbus sampai dekat US, dia ingat dia dah sampai dekat India. Jadi dia panggil orang tempatan dekat US tu sebagai Indians. Benda ni sama lah juga kisahnya dengan orang Melayu. Apa-apa benda yang berkaitan dengan orang putih mesti nak kaitkan dengan Belanda. Macam ayam Belanda, durian Belanda, air Belanda. Ah, ha, nampak tak? <laughs> Okey, kita balik semula pada kisah India Timur tadi tu. Lepas sekian lama, penjajah Eropah dekat belah sini start gunakan nama Indian Archipelago yang bermaksud Kepulauan India sebagai nama dekat kawasan dekat Kepulauan Nusantara ni. Diorang guna nama ni sebab nak elakkan diorang confuse dengan nama tempat lain. Sebab semua tempat diorang guna nama India. Masalahnya, nama Indian Archipelago tu panjang now pula kan. Kau nampak? Aku nak sebut pun susah. Lepas tu, seorang pelayau Inggeris yang bernama George Windsor Earl cipta nama Indonesia pada tahun 1850. Hindu tu singkatan Daripada India Nizia tu datang Daripada pulau. perkataan Yunani Yang bermaksud pulau Tapi Earl ni Lagi suka guna nama Malayunizia Singkatan daripada Malay Archipelago Aha. Yang bermaksud Kepulauan Melayu Sebab macam aku cerita tadi Orang Eropah Dah anggap orang tempatan Dekat Kepulauan India kita ni Sebagai Meliris Bangsa Melayu Tak lama lepas tu Anak murid Earl sendiri Iaitu James Richardson Logan Rasa macam nama Indonesia ni Macam tak kena tau Jadinya Dia tukar huruf U tu Jadi huruf O Jadilah Indonesia Tapi macam aku cakap tadi Nama Malayunizia ni lagi popular dalam kalangan penjajah Eropah dan kemudiannya nama Malayanesia ni berubah jadi Malaysia. Selain daripada dua nama tadi tu ada juga nama Insulindi. Gabungan perkataan Insul yang bermaksud pulau dalam bahasa Latin dengan Indi yang bermaksud India. Insulin, Tapi nama ni diorang jarang gila lah guna. Sampai awal abad ke-20 orang tempatan dekat Hindia Belanda ni start ada kesedaran nasionalisme. Diorang nak bangunkan negara diorang sendiri yang merdeka daripada Belanda. Jadi diorang start gunakan nama Indonesia sebagai nama tanah air diorang. Semuanya start dengan Penubuhan Indonesian Press Bureau Atau Indonesian Press Bureau Pada tahun 1913 Lepas tu Anak-anak tempatan Hindia Belanda Yang belajar dekat Belanda Masa tu diorang tukar nama persatuan diorang. Daripada Indonesia Vereneging Kepada Indonesia Vereneging Pada tahun 1922 Kebanyakan Pejuang nasionalis Hindia Belanda Anggap yang nama Indonesia ni Lagi sesuai untuk digunakan Sebab ah. Nama Malayunisia Atau Malaysia ni Macam merujuk Kepada suku etnik Melayu je Sedangkan Hindia Belanda tu Ada banyak suku Lepas tu Suku yang terbesar dekat Hindia Belanda ialah orang Jawa dengan orang Sunda. Tambah pula majoriti pejuang kemerdekaan Hindia Belanda ni datang daripada golongan bangsawan Jawa. Pada tahun 1928, golongan nasionalis Hindia Belanda dah tetapkan nama tanah air diorang sebagai Indonesia melalui ikrar sumpah pemuda. Bahasa Melayu pula dipilih sebagai bahasa kebangsaan tapi dijenamakan semula sebagai bahasa Indonesia. Tapi tak semua lah nasionalis Hindia Belanda yang suka nama Indonesia ni sebab diorang anggap yang nama Indonesia ni nama yang dicipta oleh penjajah. Tokoh nasionalis Indonesia Malaysia, Raden Mas Sowardi Sojaningrat atau lebih dikenali sebagai Ki Hajar Dewantara lebih suka nama Nusantara yang diguna pakai masa zaman Majapahit pada tahun 1293 sampai tahun 1517. Penulis novel Indonesia Ananta Toer atau lebih dikenali sebagai Pram lebih suka dengan nama Dipantara, nama yang diguna pakai masa zaman Singasari pada tahun 1222 sampai tahun 1292. Tapi walau macam mana pun nama-nama ni dianggap tak sesuai untuk sesebuah negara yang lahir daripada era penjajahan. Lepas tu pula penggunaan nama kerajaan Jawa kuno ni boleh menimbulkan salah faham dan okay. boleh merosakkan perpaduan di antara suku dekat Indonesia. Jadi begitulah sejarahnya di sebalik nama Malaysia dengan Indonesia ni. Ketahuilah kau orang semua, nama negara ni bukan sekadar nama je, bukan main petik je dekat mana-mana. Nama negara ni dipilih dengan sebab dan sejarah yang mendalam. Sebab nama negara tu sendiri akan melambangkan identiti sebuah negara. Sayangnya sekarang ni tak ramai yang faham makna dan simbolik di sebalik nama negara kita sendiri. Anyway, hari ni aku pakai baju Melayu daripada Majestic dan tanjak daripada tanjak karya jemari Wey. kayangan. Aku suka gila dengan baju Melayu ni, jahitan dia kemas. Lepas tu masih kekalkan ciri-ciri klasik tapi konsep moden. Yang paling penting tak panas sangat tau. Kadang-kadang kita ni malas nak pakai sebab kita ni dah pakai berlapis-lapis. Lepas tu nak berjalan pula dekat iklim katulistiwa. Kalau baju ni kain tebal, berkicap kan? Kalau korang Betul. nak beli baju Melayu macam aku ni, nanti aku akan letakkan link dekat bawah ni atau dekat pin komen. Okay. Macam biasa le, kalau korang ada pendapat, pandangan nak tambah atau nak betulkan fakta aku, dipersilakan tulis dekat ruangan komen dekat bawah. Dan kalau korang suka video ni, korang boleh bagi hadiah dekat kita orang dengan tekan button super thanks dekat bawah video ni juga. Aku nak minta maaf, anda kata aku ada terkasar bahasa, tersalah fakta ataupun penyampaian aku hari ni tak berapa menarik sikit. Terima kasih sebab sudi luangkan masa korang untuk menonton atau dengar cerita aku pada hari ni. Semoga kita semua dipanjangkan umur untuk berjumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum dan salam Melaka Bersejarah, alright guys. Ternyata ya, guys, itulah asal-usul nama Malaysia dan Indonesia, guys. Ya, yang tidak disampaikan di sekolah-sekolah ataupun di buku-buku sejarah, guys. Ya, dan ya, admin daripada Gigi Emas ini mengungkap semuanya sehingga kita tahu, guys, bagaimana asal muasal nama Malaysia dan juga Indonesia ternyata. Ya setelah disampaikan kita boleh tahu ilmunya Kita boleh tahu sejarahnya Kita boleh tahu asal-muasalnya Seperti itu guys ya Keren banget ya guys ya Oke dan semoga ini bermanfaat untuk semuanya Semoga kita juga lebih paham lagi Tentang nama negara kita semua guys ya Terima kasih dan tengok video ini sampai selesai Apabila ada salah kata mau dimaafkan Saya Mbak Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh